Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru Besar Sekolah Gombak Utara yang berusaha, Barisan Penolong Kanan yang berusaha, Barisan Panitia yang dihormati, Ahli Jawatan Kuasa PIBG, seterusnya barisan para guru dan staf sokongan SK Gombak Utara. Pertama sekali, marilah kita mengucapkan syukur kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama dalam majlis bacaan Yasin sempena kesejahteraan warga segera. Tanpa membuang masa, saya ingin menjemput Al-Fadil Ustaz Muhammad Azlimi untuk memimpin bacaan Yasin dan doa selamat. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz kami. Astaghfirullahalazim. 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 إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح والدينا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا في ثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نخلق منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون وآية لهم عنا حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ له ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم ونكلمنا أيديهم فتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط وأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يهزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون
أولم يروا إنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبقواس الحروف والأسماء التامات وبما أزهرت في الوجود كل موجود من الآيات البينات وبقفي لطفك المفرج عن كل محمول المخلص لكل مليون يا مجري البهار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون فنسألك اللهم أن تسألك من أجالة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك أنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تدهفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا استجب اللهم دعاءنا استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في هرز لطفك المصون بسرك قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنفذ عن كل مظلوم سبحان المنفذ عن كل مليون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون يا مفرج الهموم يا مفرج الفرج يا مفرج الفرج
فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ كلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأرقام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. فتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا تؤاخذنا بالعظائم والجرائم يا كريم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Amin amin ya Amin rabbal ya alamin. Rabbal Alamin. Terima kasih Terima diucapkan kasih diucapkan kepada Ustaz Muhammad Azlimi. Majlis diteruskan Majlis dengan diteruskan dengan tazkirah yang akan tazkirah disampaikan oleh oleh Al-Fadhil Al-Fadil Ustaz Muhammad Ustaz Irfan. Muhammad Irfan. Silakan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah kita dapat berkumpul pada malam ini secara maya. Kita dapat baca Yasin bersama-sama. Mudah-mudahan Allah beri kemudahan kepada kita semua dan Allah akan angkatlah wabak penyakit, wabak virus COVID-19 ni daripada muka bumi Allah ini, insya-Allah. Baik, insya-Allah untuk malam ni sebenarnya saya menggantikan Ustaz Masiswandi. Jadi insya-Allah saya akan kongsilah serba sedikit apa yang saya ada. Saya akan kongsikan malam ni saya nak kongsikan satu perkara ataupun satu kelebihan, iaitu satu amalan yang mana kelebihannya Allah bagikan kepada kita semua sekali jika kita amalkannya. Jadi amalannya iaitu membaca satu surah, iaitu surah Al-Mulk. Surah yang mana ada 30 ayat ataupun kita kenali sebagai surah At-Tabarak, iaitu maksudnya Maha Suci. Surah Al-Mulk ni muka surat 562. Surah Al-Mulk. Dia ada 30 ayat. Jadi surah ni Allah jadikan surah ni antara sebabnya adalah untuk hindarkan diri kita daripada azab kubur. Azab yang azab pemula lah, orang kata azab kubur ni azab pemula lah. Bila mana kita meninggal dunia, kita masuk ke liang lahat, datanglah malaikat. Dua malaikat datang, iaitu Munkar dan Nakir. Malaikat ni satu benda je kerja dia. Kerja dia adalah untuk mengazab orang yang dalam kubur. Bila dia tanya ma rabbuka,
Kalau boleh jawab, lepas. Ataupun sekali lagi dia tanya, contoh dia tanya orang lain pula, ma rabbuka, tak boleh jawab, dia balun. Tak boleh jawab lagi, dia balun. Ma rabbuka, tak boleh jawab, dia balun. Malaikat Munkar dan Nakir ni muka dia sangat bengis. Dia datang ni, bila dia turun ni, dia bersama-sama di tangannya ada besi penukul. Besi penukul, hadid, besi. Dan apabila dihayunkan tukul ni, kalau kenalah dekat gunung dan juga ganang, gunung ganang ni di bumi ni, nescaya akan hancur. Bayangkanlah kalau kena dekat badan kita macam mana kan. Jadi Allah turunkanlah surah ni. Nabi ajar kita surah ni. Hadis ni, inna suratan fil Quran 30 ayatan syafa'at li sahibiha hatta ghufira lah tabarakalladzi biyadihil mulk. Maksud dia, sesungguhnya surah dalam Al-Quran padanya 30 ayat dapat memberi syafaat kepada seseorang sehingga diampunkan. Ia adalah surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Ada satu kisah pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an. Beliau berkata, beberapa orang sahabat Nabi menggali tanah. Dia gali tanah tanpa menyangka itu adalah kubur. Dalam duk gali-gali, tak sangka yang dia orang duk gali tu kubur. Tiba-tiba salah seorang sahabat ni terdengar seorang lelaki membaca surah Al-Mulk. Daripada awal, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, sampai habis, sampai tamat. Jadi bila dia dengar tu, dia pun pergilah berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya, "Ya Rasulullah, inni darabtu khibai ala qabrin wa ana la ahsibu annahu qabr. Fa idza fihi insanun yaqra'u surah tabarakal mulk hatta khatamaha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي المانعة هي المنجية تنجيه من عذاب القبر." Itu jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, sesungguhnya, dia bagi tahulah tadi, dah cerita dia gali tanah semua tu. Rasulullah pun jawab, surah tersebut adalah penegah dan penyelamat yang menyelamatkan tuannya daripada azab kubur. Jadi surah ni kita biasanya kita baca pada waktu malam sebelum tidur. Sebab apa? Sebab kita bila kita tidur, kita tak tahulah sama ada tidur kita itu tidur yang terakhir, ataupun mungkin kita tidur tu mungkin pukul 2 pagi kita dah tak ada, pukul 4 pagi kita dah tak ada, kita tak tahu. Jadi antara masa-masa yang terbaik kita bacalah sebelum tidur. Setiap kali sebelum tidur kita amalkan. Setiap kali. Kalau tak boleh nak ambil mushaf, kita buka phone lah. Biasa kita sebelum tidur kita tengok phone kan, tengok apa update apa hari ni kan. Jadi kita biasakan pula kita buka surah Al-Mulk. Dalam phone kita buka surah Al-Mulk, sebelum tidur kita baca. Kita baca setiap hari. Sebolehnya setiap hari lah. Biar ada cover setiap hari. Cukup je 24 jam malam kita baca. Cukup 24 jam malam kita baca. Sebab kita tak tahu bila kita akan mati. Jadi surah ni sebagai penyelamat kita lah. Penyelamat kita bila kita berada di alam barzakh. Itu antara kelebihan-kelebihan surah Al-Mulk. Jadi lepas ni bolehlah, kalau biasanya kita amalkanlah lepas baca, lepas solat isyak, panggil anak, panggil isteri, kita baca sama-sama kan. Biasakanlah jadi amalan. Amalan kita setiap hari. Ni surah Al-Mulk memang sangat, kelebihan dia sangat-sangat. Baik, kita sambung sikit lagi. Baik, bila seorang ni dia selamat daripada siksaan alam barzakh, siksaan kubur, insya-Allah dia juga akan selamat untuk menghadapi permulaan akhirat yang lebih
lebih dahsyat. Seksa kubur pun dah dahsyat, apatah lagi seksa akhirat, seksa di neraka Allah. Jadi kita amalkan surah Al-Mulk ni. Saya nak cerita satu kisah sikit lah. Kisah seorang ibu. Kisah seorang ibu. Ibu ni satu hari dia meninggal. Dia meninggal waktu tidur. Maksudnya meninggal terkejut lah. Dekat kampung lah. Dia meninggal terkejut. Jadi anak dia, ada seorang anak dia tu. Anak dia yang tinggal dengan dia lah. Ada seorang anak tinggal dengan dia. Telefon lah semua adik-beradik balik semua kan. Balik uruskan jenazah semua. Uruskan jenazah sangat mudah. Memang sangat mudah. Uruskan jenazah semua. Sampailah ke tanah perkuburan. Bila sampai dekat tanah perkuburan ni, biasanya kita nak masukkan jenazah ni kan, kadang-kadang dia biasalah orang meninggal ni kadang-kadang dia berat sikit. Dia berat sikit. Tapi nak kata ringannya ibu ni boleh kata saiznya besar lah juga kan. Tapi nak kata ringannya tu, bila anak dia cerita memang sangat ringan. Maksudnya sangat ringan. Angkat 2 orang 3 orang dah lepas dah. Maksudnya senang. Dan bila dia tengok kubur tu nampak macam tak muat, tapi bila masuk elok je. Bila masuk elok je. Dan pada masa yang sama orang-orang sekeliling ni bau satu wangian. Nak kata orang ada bawa minyak wangi, spray apa semua, tak ada pula kan pergi kubur kan. Ada satu wangian yang sangat wangi. Dia bukan wangi yang tu tau, dia harum. Maksudnya dia sedap hidung. Sedap hidung bau. Jadi anak bila tanya, saya ni cerita ustaz ke saya lah. Bila ditanya dengan anaknya tu, amalan dia setiap hari, ustaz ni bila dia tahu sesuatu tu, maksudnya macam peristiwa-peristiwa macam tu, dia mesti akan tanya. Sebabnya kita nak tahu apa amalan dia. Mungkin kita boleh buat pula ke amalan yang dia buat tu kan. Jadi dia akan tanya apa amalan ibu dia, apa amalannya. Jadi anak ni cerita, anak yang duduk dengan dia ni, anak yang setiap hari duduk dengan dia, yang ada seorang lah kat rumah ni. Setiap hari mak dia ni, setiap hari sebelum tidur ataupun selepas solat isyak, ataupun lagi satu selepas solat witir, mak dia akan baca surah Al-Mulk tanpa miss lah. Maksudnya tak pernah miss. Setiap hari mak dia akan baca surah Al-Mulk. Jadi bila ustaz tu dengar, Allahu Akbar. Memang macam mana yang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda. Memang Allah akan angkat darjat dia. Kemudian Allah tunjukkanlah kelebihan-kelebihan yang ada supaya orang sekeliling boleh ikut. Jadi itu antara kelebihan-kelebihan surah Al-Mulk. Dan sahabat saya sendiri pun dia kena COVID. Dia positif COVID. Dan dalam tempoh dia positif COVID tu, antara yang dia belajar lah ni bila dia ada tulis status tu, saya tanyalah juga. Antara yang dia belajar daripada peristiwa, daripada apa yang kena pada dia tu, setiap hari dia akan berzikir subhanallah sebanyak 1000 kali. Ini antara amalan dia lah, 1000 kali tanpa miss. Dan satu lagi dia akan baca surah Yasin. Dia akan baca tiap-tiap hari sampailah dia sihat. Dan sekarang kalau dia tak baca surah Yasin dan dia tak zikir 1000 kali tu, dia akan rasa kehilangan. Kalau boleh kita nak amalkan sesuatu tu, biar kita rasa sampai macam tu lah. Setiap hari kita baca surah Al-Mulk. Setiap hari, setiap malam. Kalau kita tak baca tu, kita rasa macam, Allah, aku tak baca surah Al-Mulk malam tadi. Macam tu. Kalau aku mati macam mana ya Allah. Macam tu. Biar kita rasa sampai macam tu, insya-Allah lah Allah akan terimalah amalan kita, insya-Allah. Baik, itu sajalah daripada saya, perkongsian saya pada malam ini. Moga-moga kita dapat amalkan. Jadi amalan lah. Sebabnya tak susah pun. Dalam 7 minit, 5 minit pun dah boleh habis surah Al-Mulk. InsyaAllah kita buat sama-sama.
setiap malam ajak keluarga kita, lepas isyak ke kita buka Quran, kita baca sama-sama. Kalau tak boleh sebelum tidur, kita buka lah phone kita tu, kita baca. Tak boleh juga pasang dekat telinga, dengar sambil-sambil tu kita ikutlah. InsyaAllah. Jadi sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih diucapkan kepada Muhammad Irfan. Semoga kita mengambil faedah majlis, merakamkan terima kasih kepada para hadirin. Kita Tangguh majlis kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan surah Ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.